الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم عدد ما وسعه علم الله. الحمد لله غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو إليه المصير. والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا ومولانا وقرة أعيننا وحبيب قلوبنا سيد الأولين والآخرين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لأمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وأصلح أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وفرج عن أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وارحم أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وألف بين قلوب أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم لما تحب وترضاه وافتح لنا فتوح العارفين بك بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah, berjumpa kembali dengan saya Sultan Mujahidin dalam kajian Adab dan Akhlak Bersahabat daripada kitab Al-Anwar fi Adabis Suhbati 'inda al-Akhyar, karangan daripada Sayyidil Imam Al-Alimul Allamah Abdul Wahhab Asy-Sya'rani radhiyallahu ta'ala an wa nafa'ana Allahu bi'ulumihi wa ulumi syuyukhihi wa syuyukhina wa jami'i awliya'illahis salihin. Allahumma amin. Pagi ini kita akan membahas dan telah pun sampai pada muka surat 81. Qala al-muallif radhiyallahu ta'ala anhu wa nafa'ana Allahu bi'ulumihi wa ulumi syuyukhihi wa syuyukhina wa jami'i awliya'illahi salihin fid dharain. Allahumma amin. Pembahasan kita pagi ini adalah bertajuk mengiktiraf atau mengakui kemuliaan dan kelebihan sahabat kita. Maknanya kita kena mengakui bahwa dia itu mempunyai kelebihan, keutamaan dibandingkan diri kita. Wa min haqqi al-akhi 'ala al-akh, dan satu di antara hak seorang saudara kepada saudara yang lain, kepada saudara dia maknanya sahabat, ayya'tarifa lahu bil fadl. Dia kena mengiktiraf bahwa sahabat itu mempunyai kelebihan, mempunyai keistimewaan. Sama ada keistimewaan secara zahir maupun yang tak nampak. Zahir mungkin ya, dia adalah keturunan orang mulia. Adapun yang tak nampak itu mungkin akhlak apa dia,
takwa dia. Walaupun sebenarnya takwa pun boleh nampak, tapi pada hakikatnya takwa itu tak nampak, sebab takwa itu adalah sifat. Demikian juga sifat-sifat kemuliaan yang lain. Wajib kita mengiktiraf sekurang-kurangnya dalam hati, walaupun kita tak sampaikan. Kita nak sampaikan dalam bentuk pujian pun, ya kena tengok jugalah keadaan. Wa ayyudhhira lahu adama mukafaatih, dan dia kena menzahirkan bahwa diri dia tidak akan sebanding dengan sahabat itu dalam kemuliaan. Jadi dia mengiktiraf bahwa itu mempunyai kemuliaan dan keistimewaan, lalu kemudian dia menzahirkan, kena menzahirkan yang diri dia ini tak mampu menyaingi atau tak mampu membandingi kemuliaan dan kelebihan yang ada pada sahabat dia. Walaupun mungkin dia lebih hebat, walaupun mungkin dia lebih pandai, misal lebih lebih segala-galanya lah dibanding sahabat dia, tapi sekiranya nampak suatu kemuliaan yang ada pada sahabat itu, maka dia kena menzahirkan yang dia pun suka, dia pun gembira dengan kelebihan yang dimiliki oleh sahabatnya. La siyama in kana qad badalahu bihadiyah. Apatah lagi kalau sekiranya dia telah memulakan dengan memberikan hadiah kepada sahabat dia. Ada orang yang bagi hadiah kepada kita. Dia bagi hadiah itu sudah cukup sebagai tanda yang dia itu lebih mulia dibandingkan kita. Sebab dia kata para ulama, al-mubada'ah bil hadiah adalah suatu kemuliaan. Mendahului orang lain untuk memberikan hadiah itu adalah kemuliaan yang tidak akan sebanding dengan balasan hadiah yang akan diberikan oleh seorang yang dibagi hadiah tadi. Sebab permulaan daripada kebaikan itu tak boleh dikalahkan, tak boleh disaingi. Sebab permulaan itu tak boleh kita kalahkan dengan amal apapun. Sebab dia berada di permulaan kan. Macam itu. Li'annahu la yaqdiru ala mukafaati bida'atihi. Karena sesungguhnya dia tidak akan pernah mampu untuk menyamai ataupun membandingkan atau menyaingi kebaikan yang bermula daripada dia. Memulakan kebaikan itu adalah suatu kemuliaan yang luar biasa, sehinggalah seluruh orang yang melakukan kebaikan selepas itu akan masuk dalam timbangan kebaikan dia. Ya, kan? Man sanna fil islami sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha min ghairi ay yanqusa min ujurihi syai'un. Macam itu dalam hadis baginda sallallahu alaihi wasallam. Siapa orang yang mencontohkan suatu kebaikan kepada orang lain, lalu kemudian ramai orang yang mengikuti kebaikan itu, maka dia pun akan mendapatkan kemuliaan dan pahala daripada kebaikan orang-orang yang melakukan kebaikan yang dicontohkannya, dan dibagi kepada diserah ke apa dia diletak dalam timbangan amalan kebaikan dia, dan tidak mengurangkan pahala dan kebaikan daripada orang-orang yang mengikuti kebaikan yang dicontohkannya. Demikian juga ketika mana kita bagi hadiah kepada orang lain, sahabat kita memulakan kebaikan itu tidak akan pernah sebanding dengan kebaikan apapun. Kalau sekiranya kita memulakan bagi hadiah, lepas itu kita bagi hadiah misal sebuah pen, setakat pen, jangan. Lalu kemudian dia membalas kebaikan itu dengan bagi misal duit 1.000 ringgit. Adakah sebanding dengan satu pen? Tak sebanding. Walaupun pen ini mungkin harga dia setakat 3 atau 4 ringgit, dan dia bagi hadiah kepada saya misal 1.000 ringgit, tak akan pernah sebanding. Sebab memulakan suatu kebaikan itu tidak akan pernah sebanding dengan kebaikan apapun yang mengikut kepada kebaikan itu. Ya, macam itu. Al-mubada'ah istilah dia, atau bada'ah. Kama qala Syekh Muhyiddin Ibnu Arabi radhiyallahu ta'ala, seperti mana yang telah dikatakan oleh Syekh Muhyiddin Ibnu Arabi. Wa fil hadithi man udi'a ma'rufan falyantashirhu wa man nasharahu faqad syakar wa man katamahu faqad kafar wa la yashkurullaha man la yashkurun nas. Dalam satu hadis diriwayatkan, hadis ini diriwayatkan oleh Al-Imamul Baihaqi radhiyallahu ta'ala an. Baginda sallallahu alaihi wasallam bersabda, man udi'a ma'rufan, siapa orang yang dibagi amanah suatu kebaikan oleh Allah, suatu kemuliaan oleh Allah Subhanahu wa taala, falyantashirhu, maka hendaklah seorang hamba itu
menyebarkan kebaikan itu. Satu di antara cara menyebarkannya adalah mengajak orang lain untuk melakukan kebaikan seperti mana kebaikan yang Allah anugerahkan kepada kita. Ataupun maksud daripada menyebarkan kebaikan itu adalah kita bagi tahu kepada orang lain ataupun menceritakan kemuliaan itu kepada orang lain dengan tujuan untuk bersyukur. Dalam satu ayat Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Fa amma bi ni'mati rabbika fahaddits." Adapun berkenaan dengan nikmat Tuhanmu maka ceritakanlah kepada orang lain sebagai tanda kesyukuran. Bukan nak tunjuk, bukan bangga, bukan nak bagi tahu orang yang kita ini ada kelebihan, bukan, tetapi nak menzahirkan kesyukuran sebab menceritakan suatu nikmat kepada orang lain dengan tujuan yang baik, dengan cara yang betul, itu adalah satu di antara tanda kesyukuran. Fa amma bi ni'mati rabbika fahaddits. Wa man nasyarahu faqad syakar, dan siapa orang yang telah menyebarkan kebaikan itu, kemuliaan dan amanah itu, maka sungguh dia telah bersyukur kepada Allah. Wa man katamahu, dan siapa orang yang menyembunyikannya, terutama ilmu, menyembunyikan ilmu itu adalah sesuatu yang buruk. Man su'ila an syai'in faqad dia dalam hadis itu, siapa orang yang ditanya tentang satu soalan berkenaan dengan agama dan dia tidak menjawabnya ketika mana ilmu itu ada pada diri dia, uljima min lijamin minan nar, atau kama qala sallallahu alaihi wasallam. Dia akan dicucuk hidung dia ya, dengan dengan cucukan yang terbuat daripada api neraka. Orang yang menyembunyikan ilmu. Wala yashkurullaha man la yashkurun nas. Siapa orang yang tidak bersyukur atau berterima kasih kepada manusia, maka dia tidak akan pernah mampu berterima kasih atau bersyukur kepada Allah. Tidaklah seorang hamba bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala kecuali bila mana dia telah mampu berterima kasih kepada orang lain yang telah berjasa kepada dia. Wa min haqqil akhi 'alal akh, dan di antara hak seorang saudara kepada saudara yang lain atau sahabat, ayyazurahu kulla qalilin minal ayyam. Hendaklah dia datang melawat, menjumpai kawan dia dalam beberapa sekali dalam beberapa hari. Ya mungkin seminggu 2 kali kalau sekiranya sahabat kita dekat kan. Ya, satu kampung dengan kita. Ziarah ini tak perlu lama pun, janji jumpa aja. Jumpa, tanya kabar, saling mendoakan, saling menasihatkan, dah boleh. Setakat itu aja. Tapi terkadang-kadang kita paham bahwa ziarah itu kena lama. Kena lepak dulu, kena makan dulu. Tak juga lah. Walaupun kita setakat jumpa, bagi salam, minta nasihat, tanya kabar, minta nasihat, saling menasihati dan saling mendoakan, dah selesai dah. Dah cukup dah. Dan tak perlu menyusahkan diri, maknanya terkadang ada orang yang nak jumpa dengan kawan tu dia kena make up dulu, kalau perempuan kan. Kena takalluf lah istilah dia. Takalluf itu maknanya melakukan perkara-perkara yang sepatutnya tak perlu dibuat. Ya kan? Menyusahkan diri yang menyebabkan kalau sekiranya minggu hadapan dia nak melawat kawan dia akan berpikir, kalau saya nak melawat saya kena kemas, saya kena macam-macam lah, ada persediaan kan, sehingga ada peluang bagi syaitan untuk menghalau dia sehinggalah dia tak jadi datang ziarah, datang melawat. Oleh sebab itu nak jumpa kawan biasa saja, jangan takalluf, jangan juga tasannu. Tasannu itu maknanya berpura-pura lah, nampak macam berduit, ya, kaya, tapi sebenarnya banyak hutang misalkan. Datang seadanya aja, apa yang ada pada diri kita itulah yang kita bawa. Jangan terlalu takalluf dan tasannu, kata para ulama. Fil hadithi imshi mailan ud marida. Dalam suatu hadis baginda sallallahu alaihi wasallam bersabda, berjalanlah 1 mil untuk melawat orang yang sedang sakit. Ini sunnah. Ada kawan kita sakit atau ada sahabat kita seorang muslim mukmin yang sakit, walaupun kita tak kenal, kita disunahkan datang melawat. Sebab ketika mana kita melawat itu, di situ ada redha Allah.
Situ ada ridha Allah Subhanahu wa taala. Dalam satu hadis Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam hadis qudsi, ya, wahai para hambaku, kenapa kamu tak datang menjengukku? Ya kan? Ada orang yang bertanya, menjenguk macam mana? Datanglah menjenguk atau melawat orang sakit, sebab saya ada kat situ. Maknanya ridha Allah ada kat situ. Melawat orang sakit itu sunnah yang betul-betul digalakkan, sangat digalakkan. Ya. Dan ketika mana kita melawat orang sakit, disitulah kita akan sadar tentang betapa besar dan agungnya nikmat kesehatan. Ya kan, tengok kawan kita nak makan pun tak lalu, misal nak tidur pun tak boleh kan. Nak buang air pun terkadang susah sangat. Kita pula yang sehat nih, nak makan suka-suka hati, nak lompat sana sini tak ada masalah, boleh je. Datang jumpa dengan kawan kita yang sakit atau saudara kita sama muslim, tengok dia susah macam tu, akan timbul kesyukuran dalam jiwa. Alhamdulillah, ya kan? Barulah kita sadar betapa agung dan mulianya nikmat, ya, sehat. Nah, demikian juga bagi bagi si pesakit ini, hati dia akan rasa tentram lah, damai. Tengok ada orang yang datang melawat dia. Jadi ada harapan dalam diri dia untuk sembuh. Dia ada harapan. Ya, alhamdulillah ada orang yang jenguk saya, ada orang yang melawat, hati dia gembira, sehinggalah proses penyembuhan penyakit itu lebih cepat. Ya, jadi sebenarnya punca kepada penyakit itu kan keadaan jiwa kan. Keadaan jiwa seorang hamba. Kalau hati dia senantiasa gembira, maka penyakit itu tak datang. Tapi kalau dia senantiasa nampak murung, misal susah sangat, walaupun duit banyak, nah tunggulah, mesti penyakit itu datang. Jadi kita kena senantiasa happy lah, happy, ya. Tapi jangan melampau juga lah kan. Happy biasa aja, ya, sederhana, happy yang sederhana. Khairul umur awsatuha, dalam hadis macam itu. Sebaik-baik perkara itu adalah perkara yang pertengahan, sederhana macam itu. Demikian juga datang melawat orang sakit itu akan semakin menumbuhkan rasa cinta antara sesama. Kalau nak berkira pahala pula, luar biasa lah. Pahala orang datang melawat orang sakit, walaupun kita tak kenal, walaupun setakat sekejap ya, datang jumpa, bagi salam, bagi senyum sikit, dia tebarkan senyum, lepas tu doakan, bagi dia motivasi, lepas tu ya, bolehlah minta izin, minta diri balik rumah. Sekejap ya, tak payah ambil masa dengan masa yang lama. Mungkin dalam 5 minit pun dah cukup dah. Imshi mailain aslih, ya, bainal isnain. Demikian juga berjalanlah kamu 2 mil, ya, untuk mendamaikan 2 orang yang bertikai, 2 orang yang bergaduh. Itu sunnah juga, ya kan? Digalakkanlah. Kalau sekiranya ada kawan kita dengan kawan yang lain ada masalah, bergaduh atau saling memarahi macam itu kan, tak akur, kita datang, ya, mendamaikan, bagi nasihat, doakan, ya, ingatkan dia tentang kemuliaan persahabatan. Jangan pula kita yang menjadi kompor itu maknanya kita yang mengapi-apikan. Dia benci kepada kamu, jumpa dengan yang satu pula, memang dia benci, bla bla. Auzubillah. Imshi salasata amyalin zur akhan fillahi ta'ala. Dan berjalanlah kamu 3 mil, ya, 3 mil, 1 mil, 2 mil, ini bukan batasan, ini setakat pemanis kata lah macam itu, pemanis ayat. Ya, tak semestinya 3 mil lah. Jangan pula kita pikir kawan saya 30 km lah, bukan setakat 2 mil je, maknanya tak payah saya ziarah dah, sebab dalam hadis setakat 3 mil je. Jangan faham macam tu, jangan kita faham macam tu. Hadis-hadis baginda sallallahu alaihi wasallam ini tak boleh kita faham mengikut zahir dia. Sebab terkadang-kadang baginda sallallahu alaihi wasallam menyebut bilangan atau jumlah tertentu tentang suatu perkara atau benda itu, tujuan dia bukan bilangan itu, tetapi
Tujuan dia adalah motivasi, galakan lah macam itu. Semangat. Akhan fillahi ta'ala, zur akhan fillahi ta'ala, untuk datang menziarahi seorang kawan, sahabat yang saling mencintai karena Allah Subhanahu wa taala. Sunnah. Masih ingat lagi kan dalam hadis dalam kitab At-Tibyan, seorang sahabat yang datang menziarahi kawan dia daripada kampung yang jauh, jalan kaki pula tuh, tak guna kereta, tak guna motor. Lalu kemudian Allah Subhanahu wa taala mengutus seorang malaikat fi madrajatih, dalam hadis macam itu, untuk mengikuti perjalanan seorang sahabat itu nak jumpa kawan dia. Malaikat ini menyamarlah menyerupai manusia. Sebab satu di antara keistimewaan yang Allah bagi pada para malaikat ini, boleh menyerupai, tasyakkur nama dia, menyamar macam manusia. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Tuan nak kemana nih? Saya nak tuh, ada kampung kak, sebalik bukit itu. Nak buat apa kat sana? Saya nak jumpa sahabat saya. Nak jumpa sahabat, jauhnya macam itulah kan. Tuan nak jumpa sahabat, ada kepentingan ke atau ada janji macam itu? Ada kepentingan pun. Saya datang sebab saya cinta kepada sahabat saya itu. Memang saya rindu, lama tak jumpa. Lalu malaikat itu kemudian tersenyum. Oh, macam tu ke Tuhan? Ya. Saya ini adalah utusan Allah, maknanya malaikat lah. Ya, menyampaikan salam daripada Allah, dan berbahagialah. Sebab Allah Subhanahu wa taala mencintai Tuhan dikarenakan atau disebabkan karena Tuhan cinta kepada sahabat Tuhan itu karena Allah. Datang berziarah karena Allah, bukan sebab ada kepentingan. Tapi selalunya kita bersahabat ini datang ziarah dengan kawan kalau ada kepentingan, ada keperluan. Kita tak ada duit, barulah kita rajin ziarah. Nak pinjam duit lah. Kita ada masalah, barulah kita cari sahabat kita. Mana sahabat saya ini? Saya nak minta tolong ini, minta solusi misal. Itu bukan persahabatan karena Allah. Memanglah dibenarkan juga kita ada masalah jumpa dengan kawan, tapi takkanlah setakat ada masalah aja kita nak jumpa dengan kawan kan. Itu illah maknanya penyakit dalam persahabatan yang selalu berlaku. Kita jumpa kawan kita memang sebab kita cinta kepada dia, cinta karena Allah, bukan sebab kepentingan dan keperluan yang menghimpit diri kita. Tapi itulah yang berlaku selalunya. Kita ada masalah, bini masalah dan suami ada masalah dan bini, baru call kawan dia. Boleh jumpa tak sekejap? Kita minum dulu kita ngeteh lah. Ada benda yang saya nak bincang nih, penting sangat, emergensi. Oh, masya Allah. Ya, siap pula cakap. Oh, nanti saya belanja lah. Saya belanja. Jangan risau, saya akan belanja. Oh, luar biasa. Tapi bila mana masalah itu dah settle, selesai dah 2-3 tahun tak pernah call kita, tak pernah tanya kabar kita, tak datang menziarahi kita. Nanti 3 tahun hadapan ada masalah pula, baru dia call kita, baru dia cari nombor kita. Itu bukan sahabat sebenar. Sahabat itu akan senantiasa bersama kita. Dalam keadaan susah ke, senang ke, sakit, sehat, dia akan senantiasa membersamai kita. Membersamai ini bukan maksudnya berjumpa tiap-tiap hari bersama-sama, tak. Maknanya senantiasa ambil beratlah kepada keadaan kita, tanya kabar. Allah. Sama juga kita bersama guru lah, syekh kita. Kita aturlah, kita susun. Sebulan tuh berapa kali kita berziarah kepada syekh. Kalau syekh kita dekat lah, kalau jauh ya kita tunggulah syekh datang kan, sebab kita kan tak mampu nak keluar negara. Ya, macam itu. Atau guru-guru kita, wakil-wakil guru kita. Jangan setakat ada masalah aja. Ustaz kat mana nih? Boleh jumpa sekejap? Saya ada masalah. Bla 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 bla. Oh. Boleh juga, tak ada masalah pun. Ustaz nih tak ada masalah pun, tapi adab tuh, kena jaga adab. Allah. Nanti masalah dah selesai dah. Seolah-olah tak pernah kenal pun dengan guru-guru. Nanti ada masalah, kesianlah guru-guru kita. Guru-guru kita ini macam kalau dalam bahasa Indonesia itu tempat konsultasi je.
Ada masalah datang jumpa. Tak ada masalah, kita sedang senang, dah lupa dah kepada guru kita. Sama lah juga murid-murid kan, kepada guru dia. Mananya murid-murid wakil-wakil syekh. Bila mana dia senang, ramai jamaah, pengajian berjalan dengan lancar macam tu, tanya syekh. Tapi kalau ada masalah baru gopo-gopo nak cari syekh, nak jumpa. Itu soal adab kan. Maknanya kita mencintai syekh itu bukan karena Allah, tapi sebab ada maslahat. Itu adalah illah dalam perhubungan, maknanya suatu penyakit lah, masalah dalam perhubungan. Jadikanlah sahabat itu sebagai sahabat dalam keadaan apapun juga, kebersamaan. Dalam keadaan senang, kita senang bagi tahu sahabat kita, kita susah pun bagi tahu. Bagi tahu bukan maknanya nak meluat, nak bagi tahu aja yang kita ini senantiasa bersama dia lah macam itu. Bukan setakat dalam keadaan susah atau senang, tapi senantiasa bersama. Sebab ketika mana kita dalam keadaan susah, kita bagi tahu kepada sahabat kita, bukan nak meluas, setakat bagi tahu aja. Insya Allah sahabat itu mesti akan mendoakan, mesti akan berfikir, oh ambil berat lah, macam mana nak selesaikan masalah dia kan. Tapi bila mana kita ada masalah, kita tak bagi tahu dia, tiba aja dia tahu yang kita ini ada masalah daripada orang lain, maka dia akan tergores hati. Oh, dia tak percaya kepada saya kan? Tak percaya kepada saya. Dia kenapa tak bagi tahu saya? Itu bila mana persahabatan betul-betul kerana Allah. Para sahabat baginda sallallahu alaihi wasallam buat macam tu, tiap-tiap hari saling bertanya, macam mana kabar tuan? Macam mana kabar? Keluarga sehat ke? Anak bini? Dia tanya semua. Itulah adab bersuhbah. Wa fihi aidan, dalam satu hadis juga baginda sallallahu alaihi wasallam bersabda, kama qala sallallahu alaihi wasallam, dan hadis ini diriwayatkan oleh Imam Khattabi, demikian juga Al-Hafiz Al-Munawi radhiyallahu taala anhu anil jami'. Az-zairu akhahu fi baitihi al-akilu min ta'amihi arfa'u darajatan min al-mut'im. Seseorang yang datang berziarah ke rumah kawan dia, menjumpai kawan dia, melawat kawan dia di rumah dia, al-akilu min ta'amihi, demikian juga orang yang memakan makanan, ya, orang yang memakan makanannya, arfa'u darajatan minal mut'im, maka itu lebih tinggi derajat dia dibandingkan orang yang bagi makan. Misal kita datang berziarah ke rumah kawan kita, dia bagi teh, ya, bagi makanan, ya makanan ringan lah, misal kata kue-kue macam itu. Kita datang berziarah itu adalah suatu kemuliaan. Kita makan juga makanan yang orang hidangkan itu, yang sahabat kita hidangkan, yang hidang itu pun juga ya suatu kemuliaan. Malah kebaikan dan kemuliaan orang yang makan makanan yang dihidangkan itu lebih besar dibandingkan pahala. Kalau nak berkira pahala, saya sebenarnya tak suka sebut pahala. Kemuliaan lah. Ya, tak biasa, bukan tak suka. Orang yang bagi makan. Sebab apa? Ketika kita makan makanan yang dihidang itu kan, mesti orang yang bagi makan itu hati dia gembira. Gembira sangat. Nah, disitulah letak kemuliaan dan kebaikan itu. Menggembirakan hati orang lain. Ya, idkhalus surur fi qalbil mu'min. Dalam satu hadis macam itu. Satu di antara ibadah yang mulia, yang besar kemuliaan dia dan keagungan dia di sisi Allah Subhanahu wa taala adalah membahagiakan orang lain, memasukkan rasa gembira dalam hati seseorang. Idkhalus surur fi qalbil mu'min. Ada orang bagi makanan kepada kita, kita makan. Kalau boleh makan di hadapan dia, bagilah sedikit pujian mengikut kadar, ya, kemampuan nak menampung pujian itu daripada orang yang bagi hadiah. Jangan pula melampau sangat, tak seberapa sedap dia cakap, oh ini memang makanan paling sedap satu dunia misalkan, walaupun sebenarnya masih misal. Oh jangan juga, maknanya kita berbohong lah. Kalau boleh kita makan di hadapan dia, ajak dia sekali agar dia gembira. Itu adalah di antara adab sebenarnya. Wa fihi aidan, ya, dalam satu hadis yang lain pula baginda sallallahu alaihi wasallam bersabda, idza zara ahadukum akhahu falataqalahu fa'alqa lahu syai'an yaqihi minat turab waqahu Allahu adzaban nar. Siapa orang yang datang bila mana
seseorang datang menziarahi sahabatnya, lalu kemudian dia menghamparkan alas tikar, macam tikar lah, dengan tujuan untuk menjaga daripada kawan dia itu, ya, daripada terkena debu macam itu kan. Allah Subhanahu wa taala akan membebaskan diri dia daripada seksa api neraka setakat letak tikar aja. Kalau zaman dahulu tikar lah, kalau sekarang kerusi lah. Sekarang orang tak ramai orang guna tikar kan, ya, guna alas bawa. Bagilah kerusi, sediakan kerusi. Wa fihi aidan, demikian juga hadis yang lain, baginda sallallahu alaihi wasallam bersabda, zur fillah fa innahu man zara fillah syayya'ahu sab'una alfa malakin. Berziarahlah, lawatlah sahabatmu kerana Allah, karena sesungguhnya siapa orang yang melawat atau menziarahi kawan dia kerana Allah Subhanahu wa taala, syayya'ahu sab'una alfa malak. Dia akan diikuti, didampingi oleh 7.000 malaikat. Saat dia datang berziarah atau nak jumpa kawan dia itu, datang malaikat khas yang diutus oleh Allah Subhanahu wa taala untuk mendampingi dia, menjaga dia, mendoakan dia, memohonkan istighfar kepada dia. Memang tak nampak pun sebab malaikat tercipta daripada cahaya, bukan cahaya matahari, bukan cahaya lampu. Cahaya maknanya nuraniyah. Ya, nurani, makhluk nurani nama dia, istilah dia. Khuliqatil malaikatu min nur, atau kama qala sallallahu alaihi wasallam. Malaikat dicipta daripada cahaya. Malaikat redha, Allah juga redha lah sebab hantar bagi penjagaan 7.000 malaikat. Wa hakal Yafi'i an ba'dil awliya annahu qala, telah diceritakan oleh Sayyidi Al-Imam Al-Yafi'i radhiyallahu taala an, dari sebagian para aulia, annahu qala, sesungguhnya beliau berkata, ra'aitul qutuba di Makkah. Saya pernah berjumpa dengan seorang wali kutub di Makkah. Kutub ini adalah peringkat kewalian lah, peringkat dalam kewalian. Ada kutub, ada afrad, ada ahad, ya, ada nuqaba, ada nujaba, ada abdal, banyak susunan kabinet. Susunan kabinet lah istilah dalam bahasa Indonesia, dalam kewalian. Ya, beliau cakap, saya pernah berjumpa dengan seorang kutub yang dimaksud di sini agaknya mungkin kutubuz zaman, pengetua daripada para aulia, pengetua dia. Ala ujratin min zahab, di atas ujlah atau ajalah. Ajalah itu macam kereta, bukan kereta yang guna mesin, tapi zaman dahulu macam kereta yang terbuat dari yang didorong, ditolak, ditarik menggunakan kuda itu. Kereta kuda lah, apa nama dia? Ya. Kalau dalam bahasa Indonesia dia orang panggil delman. Ya, macam itulah. Yang terbuat daripada apa? Yang terbuat daripada emas. Wal malaikatu yajurrunaha fil hawa. Dan para malaikat yang puluh-puluh ribu itu, yang ramai itu, berada di atas tok guru itu, menaungi, mendampingi, membersamai macam itu. Diiringilah, ya, macam itu. Bisalah sila min zahab, dengan rantai-rantai yang terbuat daripada emas. Ya kan? Faqultu ila aina taqdi? Lalu saya bertanya, nak kemana nih tuan? Masya Allah, beliau jumpa dengan kutub, lepas itu siap tanya pula nak kemana. Faqala ila akhin min ikhwani ishtaqtu ilaihi. Saya nak jumpa dengan sahabat saya nih, satu di antara sahabat saya cukup rindu kepada dia. Ya kan? Allah. Faqultulah, lalu saya berkata kepada beliau, lau sa'altallaha ayyasuqahu ilaik. Tuan kan wali kutub. Sekiranya Tuan minta agar Allah Subhanahu wa taala hantar sahabat itu datang menjumpai Tuan, atau seketika itu juga ada di hadapan Tuan, Tuan boleh minta. Ya, sebab wali kutub macam itu, Allah bagi karomah lah. Allahu Akbar. Lalu beliau cakap apa? Aina thawabu ziyarati ya akhi. Ya. Daripada mana saya boleh mendapatkan
pahala atau kemuliaan daripada menziarahi. Saya datang ziarah itu sebab saya nak kemuliaan itu. Kalau sekiranya saya nak minta dia datang, atau misal saya tarik dia, saya utuslah, ya apa dia utusan untuk membawa dia kemari, saya boleh buat. Atau saya berdoa kepada Allah agar ketiba aja Allah bawa dia dalam keadaan tak sedar jumpa dengan saya, mendatangi saya boleh buat. Tapi saya tak nak buat macam itu. Saya nak melakukan suatu benda mengikut kaedah kehidupan yang normal, datang menziarah. Kata beliau macam itu. Jadi para aulia walaupun dia orang ada karomah, tapi karomah itu bukanlah suatu permainan yang boleh suka-suka hati nak guna. Itulah mengapa saya pernah tulis Facebook saya, status saya itu kan. Jadi ajaran tasawuf itu bukanlah ajaran yang menyandarkan ilmu dia kepada karomah, dongeng, ya, mimpi dan lain sebagainya. Walaupun memang kita tak menafikan dan tidak mengingkari kewujudan karomah, sebab memang karomah itu adalah satu di antara perkara yang wajib kita imani kan. Tapi kalau nak bicara tentang karomah aja, itu tidak mendidik. Malah terkadang-kadang menyebabkan kita banyak berhalusinasi, berpikir, berkhayal lah. Macam mana saya nak dapatkan karomah itu? Boleh terbang di atas udara, boleh berjalan di atas air, boleh. Kita diajar menjadi pemalas. Kalau terlalu sering lah tiap hari itu dia guru cerita tuh. Tak ada pun cerita pasal ilmu lah dulu. Ilmu dah kukuh dah. Nah, kita nak cerita pasal karomah pun tak ada masalah sebab kita dah kukuh dengan ilmu. Tapi kalau tak ada ilmu, tiap hari jumpa dengan murid dia, cerita pasal mimpi. Oh, para murid sekalian, malam tadi saya mimpi jumpa dengan Syekh Abdul Qadir Jailani. Syekh Abdul Qadir Al-Jilani memeluk saya, bagi minum kepada saya. Itu tanda yang saya ini hebat, itu tanda yang saya ini diberkati. Allahu Akbar. Ramai yang macam tu. Itulah mengapa saya bisinglah Siki di Facebook. Saya nak tegurlah sahabat-sahabat kita yang terlalu sibuk dengan mimpi ini. Ada juga jamaah yang macam tu. WhatsApp ke saya, Ustaz, malam tadi saya mimpi tahu, alhamdulillah Ustaz, saya mimpi jumpa ini, saya tengok ada cahaya, saya pun pening lah. Terkadang saya tak jawab. Sebab apa? Benda-benda macam tu tak payah nak jawab. Kita diamkan je. Sebab bila mana kita jawab, apatah lagi kita kompor-kompori, kita api-apikan kan, dia akan semakin semangat untuk berkhayal dan akan menyebabkan malas untuk beribadah, untuk menuntut ilmu. Sebab tak ada ilmu lagi, kecuali bila mana dia dah ada ilmu yang kukuh, nak cerita pasal karomah tiap hari, tiap malam, tak ada masalah. Tapi orang awam tak boleh. Dia kena cerita ilmu dulu. Kena ilmu dulu lah. Tapi ada orang yang bising ke Facebook saya, tapi saya tak layan. Sebab apa? Saya paham lah apa maksud dia itu. Saya paham. Saya tak nak layan. Buang-buang masa. Kita bagi dalil pun dia tak percaya lah, sebab dia dah terbiasa berfikir macam tu, terbentuk akal fikiran dia macam tu. Susah nak bagi tahu orang yang degil. Kita bagi dalil pun tak akan. Jadi terlalu banyak bercerita tentang karomah para aulia itu tak elok, tak elok lah. Tak elok. Kalau cerita sekali-sekala itu oke lah, tak ada masalah untuk memotivasi kan. Tapi kalau tiap hari jumpa karomah, esok pula jumpa karomah, pengajian tentang karomah aja tiap hari macam tu. Dengar tak ada dalil, tak ada Al-Quran, tak ada hadis, tak ada akwal para ulama, tak ada ilmu langsung tentang karomah aja. Lepas tu pula mimpi, tentang mimpi, tentang apa pula? Saya malas nak cakap tentang meramal. Nah, ini selalu juga nih. Tengok tapak tangan. Oh, tapak tangan ini lain macam. Oh, ini tanda tuan ini tak calon wali nih, calon perdana menteri nih, tengok garis tangan. Oh, itu bukan ajaran tasawuf. Ajaran tasawuf itu adalah ilmu, amal dan akhlak. Tapi itulah ramai orang yang memang minat dengan benda-benda pelik macam itu. Apatah lagi tentang mimpi kan, mimpi jumpa dengan orang yang menggunakan pakaian putih, janggut putih, bersinar cahaya, guna tongkat, dan macam-macam. Takut-takut itu adalah iblis yang iblis dan syaitan yang menyamar.
nak menipu kita. Kita kena fokus pada Al-Quran, hadis, pendapat-pendapat para ulama, akhlak para ulama. Mimpi-mimpi itu tak boleh dijadikan sebagai hujah, tak boleh. Kecuali mimpi jumpa dengan baginda Sallallahu Alaihi Wasallam dan bagi nasihat. Tapi mimpi itu khas untuk diri kita, bukan untuk orang lain. Kecuali bila mana baginda Sallallahu Alaihi Wasallam bagi tahu lah, ini bagi tahu kepada orang lain, masyarakat ramai. Sebab bila mana kita mimpi jumpa dengan baginda Sallallahu Alaihi Wasallam dan baginda Sallallahu Alaihi Wasallam bagi nasihat kepada kita. Selalunya nasihat itu bersifat khas untuk kita. Bersifat khas untuk kita. Kecuali bila mana baginda Sallallahu Alaihi Wasallam bagi tahu kepada kita, sebarkan, barulah kita sebarkan. Kalau tak bagi tahu macam itu, kita tak dibenarkan untuk menyebarkannya, tak dibenarkan. Itu tanda bahwa nasihat itu khas. Itu bila mana jumpa dengan baginda. Tapi kalau jumpa dengan orang lain, misal yang kita apatah lagi tak kenal, guna pakaian yang menyerupai wali, menyerupai. Dari mana kita boleh memastikan yang dia itu wali? Takut-takut setan dan jin pula yang menyamar nak menyesatkan kita kan. Ya. Nak memuji kita. Oh, awak ni cucuku, misal muridku. Saya adalah guru goib kamu. Nah, itu banyak berlaku. Ya, saya senantiasa membersamai kamu. Kamu adalah murid saya. Kamu udah sempurna dah. Dia merasa bangga. Oh, ternyata saya wali. Dah ada situlah. Kebinasaan akan berlaku. Jadi mimpi itu bukan hujah. Ramalan itu bukan hujah. Yang menjadi hujah itu adalah Al-Quran dan hadis, akwal para ulama yang betul-betul alim, demikian juga para aulia yang betul-betul sempurna akhlak, ilmu dan amal dia. Adapun orang-orang yang tak jelas, saya bising sebab apa? Mohon maaf lah, saya bising sebab kita nak meluruskan, kita nak memperbetulkan pahaman tasawuf ini. Tapi ramai pula orang yang mengatasnamakan tasawuf, tetapi ajaran yang dia bawa itu malah menyebabkan pahaman tasawuf itu rosak. Dia bawa tasawuf itu kepada mimpi, bawa kepada ramalan, bawa kepada bisikan-bisikan Allah. Itu bukan tasawuf langsung. Ya, saya selalu bising tuh. Nak memahami tasawuf itu kena paham dulu ta'rif dia. Ta'rif itulah yang kita kena pegang. Ta'rif daripada tasawuf itu bukan mimpi, bukan bisikan, tapi ada tipikal manusia yang memang minat dengan benda-benda itu. Bila mana dia dah minat, dah apatah lagi dah sebati dengan jiwa dia, kita nak bagi nasihat, kita nak, tak boleh. Ya, biar aja, diamkan, doakan je lah macam. Saya pernah jumpa, dulu saya pernah Kedah pernah berlaku. Datang jumpa dan saya juga ceritalah pasal mimpi itu kan dengan guru-guru dia. Saya dengar dan saya paham dah, sebab saya dulu pernah banyak pengalaman lah tentang benda-benda macam itu. Saya cakap, puan, ini bukan ajaran tasawuf, bukan ajaran tasawuf ini ajaran perbomohan tau. Ini ajaran khurafat. Tasawuf itu puan kena tahu, puan kena faham. Ya. Kembalikan kepada ta'rif dia. Nak mengetahui sesuatu kena menggunakan ta'rif kan. Saya sebutlah satu di antara ta'rif daripada para ulama, yaitu Maulana Syekh Al-Imam Syekhul Islam Zakaria Al-Ansari kan. At-tasawufu huwa ilmun yu'rafu bihi ahwalu tazkiyatin nufus wa tahliyatiha, ya kan, wa ta'miril zahiri wal batin linali sa'adatil abadiyah. Saya sampaikan macam itu. Saya tanyalah kepada puan tuh, puan, dalam ta'rif yang saya sebutkan dan saya syarahkan tadi, adakah cerita pasal mimpi, bisikan-bisikan dan ramalan-ramalan? Tak ada kan? Memang tak ada, Ustaz. Masa itu dia boleh terimalah. Tapi bila mana bulan hadapan saya datang pula, Allah Akbar, ternyata masih lagi tak boleh nak lepas kebiasaan. Malah semakin menjadi-jadi. Itulah satu di antara masalah besar yang berlaku di tengah masyarakat kita. Dan punca dia adalah orang-orang yang menyampaikan ajaran tasawuf mengatasnamakan Islam, tetapi dia tak ada ilmu, tak pernah ditarbiyah, tak ada guru. Dia terima ilmu itu daripada setakat mimpi je dan hayalan-hayalan, bisikan-bisikan. Itu bukan ilmu, itu bukan ilmu tasawuf. Mohon maaf lah, ya, saya kena tegas dalam perkara ini. Tolong ya, para jamaah, para ustadz, para guru, nak menyampaikan ilmu itu kena ilmiah. Ilmu itu kena ilmiah, kena ada dalil,
kena ada hujjah daripada para ulama, para aulia. Ya, kena ada kitab, kena ada ilmu, bukan setakat khayalan, bukan setakat halusinasi kalau dalam bahasa Indonesia itu. Bukan setakat mimpi-mimpi yang tak tahulah mimpi macam mana itu. Jangan, kesianlah masyarakat kita. Sebab ramai orang yang gila sebab mimpi nih. Kak mana? Kak Bangi ya, Kak Bangi sinilah. Ada juga jamaah itu. Ustaz, saya mimpi hari ini Ustaz. Esok pula WhatsApp saya, Ustaz, saya mimpi macam ni macam. Apa maksud dia Ustaz? Saya cakap saya tak tahu. Ya, saya bukan dukun lah, saya bukan bomoh. Ya. Mula-mula saya layan lah kan, saya bagi tahu. Oh, bukan macam ni tuan, puan, ini bukan. Kita kena kembali kepada ajaran para ulama. Tapi sebab dah sebati dan jiwa dia, esok pula Ustaz mimpi ini Ustaz. Saya diam, saya tak jawab, ternyata dia tak paham juga yang saya tak suka kan. Tetapi saya biar. Last saya cakap, saya bukan bomoh. Kalau nak tahu tentang takbir mimpi, tanyalah kepada Tok Bomo. Kalau yang pakar, saya bukan pakar mimpi. Tapi kalau nak faham tentang ilmu tasawuf yang sebenar, saya boleh bantu. Bukan sebab saya saya alim, saya boleh bantu. Ada kitab-kitab yang boleh kita jadikan sebagai rujukan referensi kan. Pada akhirnya dia tak pernah WhatsApp saya dah. Alhamdulillah, cakap macam itu. Macam orang gila, dia gila betul lah. Jadi mimpi itu menjadi pedoman hidup dia. Nak buat sesuatu kena tunggu mimpi dulu. Nak buat sesuatu kena tunggu bisikan dulu. Allahu Akbar. Itu mangsalah itu. Sebab dia belajar kepada orang yang tak betul. Ya. Oleh sebab itu masyarakat elegik kepada ajaran tasawuf. Sebab apa? Disebarkan oleh orang-orang yang tak berilmu. Tak ada guru, tak pernah ditarbiyah. Dan itu masalah besar. Itu diantara tugas berat bagi para ulama di zaman sekarang ini. Nak luruskan, nak perbetulkan semula pahaman tentang tasawuf itu di tengah-tengah masyarakat. Wa min kalami Sayyidi Ibrahim al-Matbuli, dan diantara nasihat atau kalam daripada Sayyidi Ibrahim al-Matbuli. Sayyidina Ibrahim al-Matbuli ini adalah guru kepada guru al-Imam Asy-Sya'rani radhiyallahu taala. Beliau berkata, Is'a ila ikhwanik, berjalanlah ya, mengunjungi atau melawat kawan kamu, kepada kawan-kawan kamu. Wa iyyaka an taqta'a anhum bihaitsu yastawhishuna fayatuna ila ziyaratik. Karena hati-hati, jangan memutus hubungan dengan mereka sehinggalah mereka merasa rindu kepadamu dan mereka yang datang menziarahi kamu. Fa inna jami'a ma ma'al faqiri minal madad fi hadzal zaman la yaji'u haqqu tariqin wahidin yumsha ilaihi. Karena sesungguhnya seluruh himpunan madat ini maknanya keberkatan daripada Allah Subhanahu wa taala di zaman ini, tidak akan datang kebenaran jalan itu kepada seseorang yang didatangi. Maknanya kalau kita nak mendapatkan atau nak diberi madat itu, kita kena datang kepada sahabat-sahabat kita. Dan kita tidak akan diberi bila mana sahabat kita yang datang menziarahi kita. Jadi ada beberapa madat yang Allah Subhanahu wa taala setakat bagi kepada orang-orang yang datang berziarah, melawat kawan, melawat sahabat kerana Allah Subhanahu wa taala. Dan tak dibagi kepada orang-orang yang diziarahi. Misal ada orang yang ziarah kepada saya, sahabat saya. Ada satu madat yang Allah himpun ke dalam madat itu kemuliaan yang cukup banyak, setakat dibagi kepada orang yang berziarah, bukan orang yang diziarahi. Itu kata beliau radhiyallahu taala. Wa qad kana al-Imam Asy-Syafi'i radhiyallahu taala an yazuru tilmizahu al-Imam Ahmad ibn Hanbal katsira wa yazuruhu al-akhara kadzalik. Faqila lish-Syafi'i fi dzalika fa anshada radhiyallahu taala an. Dan adalah al-Imam Asy-Syafi'i radhiyallahu taala an selalu menziarahi murid beliau, yaitu Imam Ahmad. Imam Ahmad ini adalah murid kepada al-Imam Asy-Syafi'i. Sangat keraplah selalu. Wa yazurul akhara kadzalik, demikian juga menziarahi kawan-kawan yang lain, demikian juga. Jadi al-Imam Asy-Syafi'i ini mempunyai satu ibadah
yang istiqomah beliau jaga tiap-tiap masa yang telah ditentukan, yaitu ibadah berziarah. Beliau susun jadwal lah. Oh, hari ini saya nak berziarah kepada sahabat saya ini. Esok pula saya ziarah. Jadi macam wirid, ya kan? Ibadah harian. Lalu ada orang yang bertanya kepada beliau, Tuan Imam, apa yang menyebabkan Tuan Imam rajin berziarah? Lalu beliau menjawab dengan syair. Nah, inilah kehebatan Imam Syafi'i radhiyallahu taala. Beliau menjawabnya dengan syair. Qalu yazuruka Ahmadu fatazuruhu. Qultu al-fadailu la tufariqu manzilah. In zarani fa bi fadlihi wa in zurtuhu fa bi fadlihi. Fal fadlu fil halaini lahu. Masyaallah. Bahasa beliau luar biasa. Mereka berkata, kalau sekiranya dia menziarahi, Imam Ahmad menziarahi Tuan, ya, dan Tuan juga menziarahi beliau, maknanya ada timbal balik lah, bergantian lah. Takkanlah setakat Tuan Syekh, Tuan Imam je yang datang berziarah kepada Imam Ahmad, manakala Imam Ahmad itu adalah murid Tuan. Kata beliau kata masyarakat macam itu. Kalau boleh bergantian lah. Hari ini, minggu ini Tuan yang pergi datang berziarah. Minggu hadapan pula Imam Ahmad yang datang berziarah, sebab Tuan adalah guru beliau kan. Ya. Qultu, lalu saya menjawab, al-fadlu la tufariqu manzilah. Al-fadailu la tufariqu manzilah, kemuliaan itu tidak akan menyalahi tempat. Ya kan? In zarani fa fadlihi, bila mana dia datang menziarahi aku, maka itu adalah kemuliaan dia. Ya. Au zurtuhu fa fadlihi, dan bila mana saya datang juga menziarahi dia, sebab kemuliaan dia. Fal fadlu fil halaini lah, maka kemuliaan itu ada, kedua-dua kemuliaan itu ada pada diri dia. Inilah satu di antara sifat tawadhu Imam Syafi'i. Beliau berkata seolah-olahnya macam ini, senang kita paham. Saya datang berziarah itu bukan sebab saya mulia, tapi sebab dia yang mulia. Saya nak ambil berkah daripada kemuliaan, walaupun beliau itu adalah murid Imam Syafi'i. Dan kalau sekiranya dia yang datang menziarahi saya, bukan sebab saya ada kemuliaan, tetapi dia yang bawa kemuliaan dia yang nak bagi kepada saya. Satu di antara adab seorang Imam Asy-Syafi'i radhiyallahu ta'ala kepada murid beliau yang bernama Imam Ahmad. Walaupun Imam Ahmad ini adalah imam mujtahid juga kan, ada mazhab dia Hambali kan, tapi ya, beliau tetap hormat kepada murid beliau, luar biasa. Inilah adab para aulia. Wa min kalami Sayyidi Ali Al-Khawas rahimahullahu ta'ala, dan di antara kalam Sayyidi Ali Al-Khawas radhiyallahu ta'ala, beliau berkata, az-ziyaratu lil ikhwani tazidu fid din. Menziarahi atau melawat kepada sahabat dan kawan-kawan rapat akan menambah kualiti agama. Ya. Jiwa agama kita itu akan semakin bertambah, semakin kukuh lah. Sebab bila mana kita jumpa dengan kawan kita kan saling mendoakan, saling menggembirakan, itu kan akan memperkukuh iman dan agama kita. Kita diberi nasihat, kita pula bagi nasihat, saling mendoakan. Yang dimaksud di sini adalah sahabat fillah, sahabat karena Allah, bukan sahabat bisnis, bukan sahabat-sahabat yang setakat nak jumpa bila mana ada masalah, ada kepentingan, bukan. Wa tarkuha yungkisuh, dan ya, tidak menziarahi para sahabat rapat akan mengurangkan kualiti iman dan agama kita. Li'annaha katangkihin nakh, karena sesungguhnya menziarahi kawan itu macam tangkih itu istilah dalam pertanian, dalam istilah bahasa Arab. Tangkih itu menyerbuk, kalau dalam bahasa Indonesia penyerbukan. Jadi korma itu, nakhl artinya korma kan. Korma itu agar boleh berbuah dia kena ada tangkih. Tangkih itu maknanya mengawinkan antara bunga lelaki dan bunga perempuan dia. Jadi ada perkawinan macam salak, macam salak lah. Jadi korma itu macam salak. Nak boleh berbuah kita kena kawinkan dulu bunga-bunga dia tuh. Bunga lelaki dan perempuan. Demikian juga korma ini. Jadi kita datang berziarah kepada sahabat kita itu macam kita sedang menyerbuk, dalam bahasa Indonesia, menyerbuk atau mengawinkan
ya, bunga keimanan kita dengan keimanan kawan kita, sehinggalah akan semakin saling mengukuhkan, akan membuahkan kemanisan iman. Ini majas, dalam bahasa Arab dipanggil majas. Wa qad qala al-qaum, dan para aulia telah berkata, idza qalla ra'su malik fazur ikhwanak. Kata para ulama, para aulia, kalau duit kamu dah berkurang dah, maka datanglah berziarah dengan sahabat-sahabat rapat kamu. Jangan kita tersalah paham pula. Oh, maknanya kalau saya tak ada duit nanti saya nak jumpa kawan saya lah, saya mintalah duit kepada dia. Bukan, maksud saya macam ni. Kita datang bila mana kita tak ada duit, ya, bukan sebab kita nak minta duit kepada kawan kita, tetapi kita sedang memohon kepada Allah agar, ya, Allah meluaskan rezeki kita. Sebab dengan berziarah itu Allah akan luaskan rezeki. Tapi jangan pula kita jadikan sebagai tujuan utama. Kita ziarah karena Allah lah. Adapun Allah luaskan rezeki itu bonus lah, alhamdulillah, itu rezeki lah, alhamdulillah. Tapi mesti Allah Subhanahu wa taala akan luaskan rezeki. Dan itu mujarrab. Mujarrab maknanya terbukti lah. Kalau dalam bahasa Melayu, terbukti. Saya ramai kawan. Sebenarnya dia tak kaya pun. Dia tergolong orang yang tak mampu lah, maknanya miskin macam itu kan. Dia seorang yang alim. Tapi kelebihan dia ini, dia memang menjaga silaturahim. Ya. Ada masa luang tu dia free, tak ada jadwal, tak ada program. Dia buatlah program berziarah, datang jumpa dengan kawan dia yang ada kat kampung itu, sekitar kampung itu. Dia setakat datang jumpa, bagi salam, tanya kabar, ya, minta nasihat, saling mendoakan, lepas itu balik. Tapi rezeki dia Masya Allah luar biasa, melimpah-limpah. Sampailah tak mampu nak menampung, dia bagilah kepada orang lain, jiran, tetangga dia kan. Itu sebab apa? Keberkatan berziarah. Tapi jangan pula rezeki menjadi tujuan kita. Lillahi ta'ala. Lillahi ta'ala. Bila mana kita buat lillahi ta'ala, barulah Allah Subhanahu wa taala bagi. Macam tu. Qultu ziyaratul ikhwan la tazidu fid dini illa ma'aluzumi adabi ziyarati wallahu alam. Al-Imam Sya'rani berkata, menziarahi atau melawat sahabat-sahabat dekat, sahabat-sahabat rapat tidak akan menambah kualiti keimanan atau agama kita kecuali bila mana kita menjaga adab berziarah. Jadi berziarah itu ada adab dia. Ya kan? Datang ziarah ke rumah kawan kita, kena jaga adab, lisan kita, mata kita, tingkah laku kita. Jangan pula datang berziarah kononnya lillahi ta'ala, tapi datang rumah orang tengok semua. Lampu cantiknya, beli kat mana nih? Menyibuk pula. Tengok nih, tengok semua. Tengok kasut kawan, kasut baru ya? Berapa harga? Beli kat mana? Ya. Jenama apa? Semua tanya. Jadi tujuan berziarah itu terabaikan lah kan? Tidak tertunaikan dengan sempurna. Atau datang ziarah dengan kawan, menyibuk pula cerita tentang keaiban orang lain. Itu bukan ziarah dah, itu masuk neraka dah tu. Masuk neraka kat dunia ni. Jangan buat macam tu. Jadi ada adab dia. Adab itulah yang kita kena jaga. Allah. Sikit lagi insya-Allah. Wa min haqqil akhi 'alal akh, dan di antara kewajiban atau hak seorang sahabat kepada sahabat yang lain, ayyusaffihahu kullama laqiyahu bi niyatit tabarruk. Kalau jumpa itu musafahah, jabat tangan. Kalau boleh, ciumlah tangan sahabat kita itu walaupun dia lagi junior dibandingkan kita, cium tangan. Lelaki dan lelaki, perempuan dan perempuan. Jangan letak kat sini, ciumlah. Dan mu'anaqah maknanya berpelukan di leher, bukan di pinggang ya. Mu'anaqah itu berpelukan di leher, saling berpelukan di leher, bukan di pinggang. Ya, macam itu. Itu sunnah hukum dia. Dengan tujuan apa? Dengan niat tabarruk, mengambil berkat. Ya. Wamtisalil amr, demikian juga menunaikan perintah, sebab memang kita diperintahkan untuk bermusafahah, berjabat tangan, mengucapkan salam, dan saling mu'anaqah, saling berpelukan. Wa qad rawa at-Tabrani, diriwayatkan oleh Imam Tabrani radhiyallahu taala an, intasafahal muslimani wa lam yufarriq wa lam tufarraq akuffahuma
Walam tufarraq akuffuhuma hatta yughfara lahuma. Allahu akbar. Seorang dua orang muslim, dua orang Islam bila mana berjumpa dan saling berjabat tangan, maka selagi kedua tangan yang sedang berjabatan ini tidak dipisahkan, tidak dilepaskan, maka selama itu juga Allah Subhanahu wa taala akan menggugurkan dosa-dosa dia, akan mengampunkan dosa-dosa dia. Allahu akbar. Rawahu Abu Syekh, diriwayatkan oleh Imam Abu Syekh, "Idzal taqal muslimani wa sallama ahaduhuma ala sahibi." Bila mana dua orang muslim yang datang berjumpa dan yang seorang bagi salam kepada yang lain, kana ahabbuhuma ila Allah ahsanahuma bishran li sahibihi. Di antara dua orang yang saling berjumpa dan berjabat tangan ini, satu di antara orang yang paling dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala daripada keduanya adalah orang yang menzahirkan rasa gembira. Orang yang paling gembiralah, menampakkan rasa gembira jumpa dengan sahabat dia. Itulah orang yang paling disukai dan dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Jangan pula jumpa dengan kawan muka murung, jangan kan. Kena gembira. Agar kawan kita pun merasa selesa kan. Merasa gembira lah, kita pancing kegembiraan itu. Agar Allah Subhanahu wa taala mencintai dan menyayangi kita. Dan orang yang paling gembira, yang paling happy lah orang yang paling disayangi oleh Allah Subhanahu wa taala. Fa idza tasafaha, dan bila mana dia orang berjabat tangan, anzalallahu alaihima mi'ata rahmatin. Allah Subhanahu wa taala akan menurunkan ke atas mereka berdua 100 rahmat. Itu rahmat. Yang pertama tadi pula pengampunan kan, keampunan daripada Allah Subhanahu wa taala. Oleh sebab itu perlu kiranya kita jaga dan kita amalkan adab-adab bersuhbah ini agar persahabatan kita boleh bagi manfaat kepada diri kita dan sahabat kita sama ada di dunia dan di akhirat. Bukan setakat bersahabat tapi tak jaga adab, tak tahu matlamat dan tujuan utama bersahabat. Kita kena berhati-hati memilih sahabat. Demikian juga kita kena letak betul-betul niat yang ikhlas karena Allah dalam bersahabat. Dan juga jaga adab ketika bersahabat. Bila mana di tiga perkara ini kita tunaikan dengan baik, insya Allah Allah Subhanahu wa taala akan mencintai dan menyayangi kita, senantiasa mengampunkan dosa-dosa kita, dan juga akan senantiasa merahmati kita, dan juga akan menjaga kita dunia akhirat. Allahumma amin. Cukup sekian pengajian kita pada pagi hari ini. Semoga diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala. Yaumul Ahad. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم عدد ما وسعه علم الله. Sekian, wallahul muwaffiq wal hadi ila sabil rasyad wal afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.